Redha Allah bergantung pada redha mak ayah. Once again, saya mengakui kelemahan dan juga ketidaksempurnaan saya dalam memberi pandangan itu betul. F8 Bus. Jadi, Lofa kan setiap Jumaat akan pergi Dua Era untuk bersama dengan Nabi kan. So macam mana pengalaman baru? nervous sebab asalnya memang kita ingatkan memang solely tentang keagamaan, nak cakap pasal Ramadan, tapi jadi kita pun takutlah ada apa-apa yang mungkin berat ke pertanyaan tu kan. Jadi alhamdulillah very santai, something yang macam kita boleh, how do I say, bersoal jawab dan juga bincang dalam bilik tu, dalam konti tu dengan yang lain. Tapi ni ada macam macam Lofa kena attack, padahal Lofa just cakap apa yang Lofa rasa je kan. Tapi orang macam disability tidak faham. Betul. Saya tengok juga, sebenarnya saya tak adalah baca keseluruhan, tapi adalah yang share-share. Tapi saya akui yang ketidaksempurnaan saya memberi pandangan dalam konteks yang menyeluruh. Ada orang, mungkin saya sentuh satu bab tentang dari sudut agama, apa agama cakap kan. Tapi mungkin setengah orang fikir saya tak menyentuh bab mental health ke, bab empathy dan simpati dan sebagainya. Tapi bila kita cakap tentang mak ayah ni, dia something yang sangat berat, sangat besar di sisi Allah SWT pun. Mak ayah ni satu subjek yang besar. Even dalam ayat-ayat Al-Quran pun dikepitkan Allah dan jangan sesekali mensyirikkan Allah dan berihsan atau berbuat baiklah kepada mak ayah. Tu banyak ayat-ayat yang kita jumpa dalam Al-Quran tu sekali. Nak cakap apa betapa besarnya martabat, darjat dan juga status mak ayah ni di mata Allah SWT. Dalam hidup ni ada benda yang kita boleh nak pilih. Memang mak ayah ni kita tak boleh nak pilih. Kita tak boleh nak pilih ke arah yang mana kita nak pergi duduk kan. Jadi dan kita tak ada pilihan lah menentu siapa mak ayah kita. Kadang-kadang kita diuji dengan mak yang tidak bertanggungjawab, kadang-kadang kita diuji dengan ayah yang tidak bertanggungjawab. Itu adalah ujian Allah pada kita. Kan? Okey ke tak tu? Okey. Tapi kita sebagai anak ni ada dengan kadarnya. Dalam Al-Quran juga Allah cakap, Allah kata jika ibu dan bapa kamu bersungguh-sungguh berusaha untuk kamu mensyirikkan aku, mensyirikkan Allah, fala tuti'huma, jangan mentaatinya. Tapi berbuat baiklah kepadanya dengan urusan dunia. Wasahibuma fid dunya ma'rufa, berbuat baik dengan dalam urusan dunia. Maksudnya kalau dipanggil kita datang, kalau kita orang balik ziarah kita ziarah tanpa mengangkat suara, bermasam muka. Sebab apa ke? Allah sebut dalam ayat itu, kalau kita tengok, dia kata kalau mak ayah suruh syirik, jangan taat tapi buat baik kepada mereka. Itu dosa yang paling maksimum lah. Mensyirik Allah paling maksimum, paling atas sekali lah. Apatah lagi dosa-dosa lain macam dosa mak pukul anak ke, dosa mak tanpa tanggungjawab ke, dosa yang bawah-bawah pada mensyirikkan Allah ni. Allah yang syirik pun Allah kata kena berbuat baik kepada mak ayah. Apatah lagi dosa-dosa di bawah tu kan. Saya bukannya ustazah ke, bukannya orang-orang yang orang kata layak bercakap, tapi ini sekadar sikit-sikit lah yang kita tahu. Maksudnya when it comes to mak ayah ni susah kita nak berdebat sebab terang lagi bersuluh dalam Al-Quran dan hadis Nabi semua memang cakap pasal mak ayah ni. Redha Allah bergantung pada redha mak ayah. Marah Allah bergantung pada marah mak ayah. Selagi kita hidup, selagi kita ada peluang dan ruang untuk memaafkan, untuk kita berbuat baik, berkhidmat, hormat, taat, kita buat sehabis baik kepada mak ayah kita. Tak kira siapa pun. Tuan saya kata tentang cerita yang viral, tentang siapa-siapa kat atas muka bumi lah, yang mana yang dalam segala hal dan situasi, mak ayah nombor satu. Keberkatan hidup, perhitungan di akhirat tentang nanti, semuanya bergantung kepada macam mana kita dengan hubungan kita dengan mak ayah kita dekat masa kita hidup ni. Jadi saya akui mungkin saya tahu, how do I say, apa yang adik tu lalui kan, keperitan hidup, kesukaran hidup, membesarkan adik-adik tanpa mak ayah di sisi, bukan satu benda yang mudah, bukan satu benda yang orang minta, kita pun tak nak. Alhamdulillah Allah bagi kekuatan untuk dia masih ada sampai sekarang dan adik-adik membesar dengan baik. Sekiranya ibu datang dengan penuh harapan, dengan penuh penyesalan, dengan bertaubat, maka carilah sedikit ruang untuk
memaafkan, kan, ambil yang baik kan. Dan how do I say, itulah dah balik kepada apa yang saya cakap awal tadi, kita anak-anak dengan kadarnya. Kita jangan, tak adalah kita nak kena buat semampu boleh tanpa, sebab agama tidak membenarkan kita untuk bertindak yang tak layak bagi mak ayah kita. Maksudnya meninggikan suara ke, kurang hajar ke, tidak boleh. Walaupun mak ayah kita tu seorang pelacur ataupun seorang yang tak bertanggungjawab ataupun seorang yang kaki judi atau sebagainya. Kita anak-anak, kita tahu kat mana tempat kita dengan mak ayah kita di sisi Allah SWT. Maksudnya apa yang Lofa nasihat cakap tu apa? Benda tu memang itu adalah yang sepatutnya. Saya tak cakap apa yang saya dengan Nabil cakap salah, tapi saya cakap apa yang saya cakap dalam waktu yang singkat itu tidak komplit. Dan saya faham bila orang kata tak menyentuh semua aspek lain lah, seperti aspek mental health, aspek benda lain. Saya akui benda tu. Mungkin kelemahan dan kesempurnaan saya memberi pandangan. Tapi like I said, when it comes to mak dengan ayah ni, penjelasan dalam bab agama, itu dia. Itu memang saya tak boleh tukar. Ini bukan saya cakap. Ini apa yang Allah cakap dalam Al-Quran. Ini apa yang Nabi sebut dalam hadis-hadis dia. So apa yang Lofa bagi tahu? Singkat. Bahkan Lofa tak sempat Uraikan segala-galanya. lebih lanjut pasal How do I say? Sebenarnya saya... Lofa macam terkejut dengan tiba soalan yang agak berat itu ditanyakan. Betul. Masa tu saya pun macam pandangan Nabi, cakap, ya Allah, aku pun tak sempat nak jadi terapi. Jadi nak cakap pasal benda ni. Tapi bila secara spontan, itu adalah reaksi dan jawab jawapan yang keluar dari mulut saya, yang mana of course kita tak adalah masa sampai 5-10 minit nak hurai untuk satu caller. Tapi once again saya mengakui kelemahan dan juga ketidaksempurnaan saya dalam memberi pandangan itu betul. Kalau saya dapat masa untuk huraikan, insyaAllah dengan video yang ada ni daripada korang semua, mungkin orang lebih boleh memahami. Sebab saya tengok banyak juga orang yang tag semua atau tak, huraian mereka tu mungkin tak tepat dengan apa yang syariat bawakan. Sebab memang tak boleh nak berdebat lah bab mak ayah ni kan. Dan mungkin untuk adik ni juga, kalau yang menonton video-video ni, saya bila kita tengok balik apa yang mereka yang ustaz-ustazah bincang tentang mak ayah ni, banyak betul dah dalil ayat Quran yang ada yang menjadi ramai tak yang reach out ataupun contact Lofa sendiri selepas insiden tu kan, dan yalah sebab diorang bersetuju dan minta Lofa untuk bagi more words ke untuk explain benda tu secara lebih detail. tak ada sesiapa kontak. Tak ada sesiapa kontak. Cuma saya ada baca lah beberapa orang yang tag, beberapa orang yang DM kan, yang cakap ini sepatutnya cara jawab, ini sepatutnya cara jawab. Oh, diorang suggest cara jawab. Kan? Tapi saya pun ambil kira, saya kata, betul, mungkin saya setuju juga. Mungkin saya tak bagi complete answer yang mengambil kira perasaan, keperitan, kesukaran. Okey, itu saya mengakui dan saya akur. Tapi Lofa takut tak nak cakap benda yang perkara yang Lofa tak ada pengalaman melaluinya? Apa-apa saja topik selepas ini. Okey, tidak adil untuk seseorang itu terus judge, cakap, oh tak apalah, hidup dia sempurna, hidup dia tak ada susah. Saya tak pernah share tentang ibu bapa saya. Saya datang daripada keluarga yang bercerai, daripada mak ayah yang bercerai. Saya dibesarkan kisah hidup saya dengan ayah, dengan mak saya. Tak pun tahu sangat sebab kami tak pernah share. Doesn't mean hidup saya sempurna dan baik-baik sahaja. Kan? Tapi kita lalui hidup ni dengan cara yang mana apa yang betul dalam yang dah diajarkan lah, macam tu kan.